Oke, kau tangi. Dalam, dalam, bagi ke bawah, gitu. Ah. Mesti bantai, mesti bantai. Jok sini je. Ha tu tu, kelihatan dekat tu. Shot layan. Ambil kau. Ha. Oi, letan. Tapi tadi tu pam tu terlalu jauh gitu ah pergi. Tu tak tangguk ah. Oh, ada dia. Jap. Jap, ada dia. Babi. Aku dah mandi lah. Bawa ke sini. Ha, bawa ke sini, bawa ke sini. Okey. Okey. Riwang sikit. Sobek, sobek. Okey, buka. Solid ya, solid. SP kena macam ni. Okay. Tengok ni. P. Okay, good.